Hai semua, selamat datang ke kelas pemulihan Cikgu Pio. Hari ini kita akan belajar perkataan cabby. Untuk isi kandungan pada sesi pembelajaran pada hari ini, kita membahagikannya kepada 4 bahagian. Yang pertama ialah mengeja, kedua membaca, ketiga bacaan berbreak, dan yang terakhir sekali kita akan membuat satu permainan kecil. Pengajaran pada hari ini adalah menggunakan kaedah tematik yang bertemakan benda untuk perkataan cabby. Perkataan yang dipilih adalah berdasarkan benda-benda yang biasa dilihat oleh murid-murid pemulihan. Untuk set induksi, kita akan membuat latihan pergerakan mata dari kiri ke kanan. Cikgu boleh mengulang beberapa kali mengikut kesesuaian dan juga keperluan murid. Apabila murid sudah bersedia, maka cikgu boleh mulakan sesi pengajaran dengan aktiviti Mari Mengeja. Perkataan yang pertama ialah bola. B-O-B-O-L-A-L-A-Bola. Perkataan yang kedua ialah dadu. D-A-D-A, D-U-D-U, dadu. Perkataan yang seterusnya ialah guli. G-U-G-U, L-I-L-I, guli. Kita teruskan dengan perkataan batu. B-A-B-A, T-U-T-U, batu. Dan seterusnya kita dapat yo-yo, y-o-yo, y-o-yo, yo-yo. Perkataan yang terakhir untuk hari ini adalah satu penjodoh bilangan, iaitu biji, b-i-b-j-i-g, biji. Aktiviti yang seterusnya ialah marilah membaca perkataan-perkataan cabby yang telah dipelajari tadi. Jadi, cikgu boleh terangkan terdapat 5 jenis benda yang diajar tadi, iaitu guli, dadu, bola, batu dan juga yo-yo. Dan kelima-lima perkataan ini ataupun benda ini mempunyai satu persamaan di mana mereka menggunakan penjodoh bilangan yang sama, iaitu biji. Jadi cikgu boleh mengkaitkan dengan saiz dan juga bentuk benda-benda ini, dan itulah sebabnya mereka menggunakan penjodoh bilangan yang sama, iaitu biji. Aktiviti seterusnya ialah aktiviti bacaan berbreak. Ini bola. Ini bola saya. Saya ada sebiji bola. Dan di sini cikgu-cikgu boleh mengaplikasikan penjodoh bilangan biji yang telah dipelajari dalam ayat muda ini. Untuk meningkatkan pemahaman murid terhadap penggunaan penjodoh bilangan. Seterusnya, guli. Ini guli. Ini guli saya. Saya ada sebiji guli. Seterusnya, kita mendapat dadu. Ini dadu. Ini dadu saya. Saya ada sebiji dadu. Seterusnya, batu. Ini batu. Ini batu saya. Saya ada sebiji batu. Jadi cikgu boleh ulangi beberapa kali untuk aktiviti bacaan berbreak mengikut kesesuaian dan juga keperluan murid. Okey. Dan
seterusnya kita akan membuat ulang kaji dengan perkataan KB-KB yang telah dipelajari pada hari ini sebelum kita terus ke aktiviti yang keempat. Jadi, perkataan yang telah dipelajari pada hari ini ialah bola, guli, yoyo, dadu dan juga batu. Dan satu penjodoh bilangan yang telah diperkenalkan kepada murid-murid pemulihan pada hari ini ialah biji. Dan di sini cikgu-cikgu boleh menguji kefahaman ataupun penguasaan murid terhadap kefahaman mereka terhadap penjodoh bilangan biji. Sama ada mereka boleh menyatakan adalah disebabkan oleh saiz ataupun bentuk perkataan-perkataan yang dipelajari. Jadi kita akan masuk ke segmen yang terakhir iaitu permainan kecil. Untuk permainan kecil pada hari ini, cikgu telah sediakan permainan roda membaca di mana murid-murid pemulihan akan diberi nombor kad dan cikgu akan tekan butang ini untuk memutarkan roda membaca dan nombor yang ditunjukkan, murid yang mendapat nombor tersebut akan menjawab soalan yang dikemukakan oleh guru. Contohnya, guru boleh menyuruh murid untuk membaca ataupun mengeja perkataan gambar yang ditunjukkan di sini iaitu guli, dadu ataupun bola. Cikgu-cikgu boleh mengulangi beberapa kali dengan murid-murid pemulihan mengikut kesesuaian dan juga keperluan murid. Cikgu-cikgu juga boleh menguji murid untuk membina ayat mudah ataupun frasa pendek untuk meningkatkan pemahaman murid terhadap isi pembelajaran.